Tengok kamera. Okey. Ini gambaran kita suatu hari nanti, setelah sekian lama kita jalani, lewati masa-masa yang berarti. Kini ku sudah yakin pada satu hati yang ku rasa tepat untuk temani, sekarang hingga aku tua nanti. Ingin punya rumah di tempat bermesra, kau dipanggil ibu sementara aku ayah, bertukar cerita di ruang keluarga, bercengkrama dan menimang buah hati kita. Sederhana, bahagia, ini lengkap sudah. Sama-sama hingga nanti kita tutup mata. Hai semua, first and foremost saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak sebab datang untuk memeriahkan majlis kami, and especially to kawan-kawan yang coming together daripada awal sejak daripada bertunang lagi. I am actually most grateful untuk kehadiran korang lah sepanjang all the big day, for all your efforts, for all the time yang korang put together untuk menjadikan majlis aku. Tuhan je yang boleh balas jasa korang. And also of course to the family who come together untuk make things happen for me. Terima kasih banyak-banyak. Semoga Tuhan balas jasa baik kalian and pemudahkan semua urusan korang sampai bila-bila. Hi Fira, Mirani. Congratulations both of you. Oh, so cute. Hello Fira. Hai Vira, selamat tiba. Hi Fira.
pengantin baru. Jom selamat pengantin baru buat Fira dan pasangan. Semoga bahagia hingga ke jannah. Selamat pengantin baru kepada Cik Safira dan Bersyukurlah sebab akhirnya kawan aku akhirnya dah kahwin. Dia dah jumpa dia ada off dia. kami mengucapkan selamat pengantin baru Maklum ucapkan selamat pengantin baru. Encik Hakimi. Selamat pengantin baru. Banyak-banyaklah pertolongan ansur. Semoga dipanjangkan umur dan dimurahkan rezeki dan kekal hingga ke jannah. Bye-bye. Wishing both of you a everlasting loving marriage. Hai Fira. Tanya dan selamat pengantin baru buat Fira and husband. Cepat. Hai. Have a very happy marriage life. Get a kid, tambah kid. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahniahkan sebab cita-cita tuan untuk kahwin pada umur 27 berhasil. Congrats Fira. Semoga perkahwinan ini bina yang sakinah mawaddah dan rahmat. Amin. Nasi putih, nasi lemak, sajian makanan di waktu pagi. Terima kasih banyak-banyak sudi bertandang ke masjid kami. Tahniah di atas perkahwinan pada hari ini. Semoga dipanjangkan umur, diluruskan rezeki. Semoga perkahwinan ini menjadi satu titik untuk kita berubah ke arah kebaikan. Amin. Tahniah atas perkahwinan yang penuh bermakna tadi. Selamat pengantin baru. Selamat pengantin baru. Selamat pengantin baru. Pasal kena macam ni lah. Semoga berbahagia. Semoga gembira. Saya dari keluarga Suhaimi. Semoga berbahagia hingga ke jannah. Sebab dia punya audio je. Tak pernah Fira boleh kan lagu bebel. Selamat pengantin baru Fira dan Fahmi. Semoga berbahagia keadaan. Amin. Hello? Jangan gaduh-gaduh tau. Selamat melayari masa perkahwinan. I will be there for you. So and insyaAllah dapatkan itulah mardatillah, itu yang paling penting. Anyway, wish you semoga ke jannah hubungan ni. Jaga elok, jaga diri elok. And you know, tak tahu. Aku tak boleh lah macam ni, sweet sangat. Okay, bye. Untuk menjadi isteri yang taat, kena yang taat. Yang pertama dulu taat kepada Allah SWT. Typical lah babe. Aku doa yang baik-baik je untuk kau. Thank you, jumpa makanan sedap. Best wishes to both of you. Congratulations. Selamat pengantin baru Akak Syafira dengan Abang Fahmi. Selamat pengantin baru, semoga kekal ke jannah. Nanti boleh lah recommend aku kawan-kawan husband kau ke. Tak kahwin lagi ni, single. Hello, Assalamualaikum. Cari siapa? Mana? Macam ni lah. Okey. Pak Tam nak ucapkan selamat pengantin baru. Mazhar batin lah. Selamat pengantin baru. Nak hidup dalam ni kena banyak bersabar. Lelaki perempuan sama je, dia dua kena bersabar. Okay. Have fun, enjoy the journey. Bye. Assalamualaikum. Okay, Assalamualaikum. Saya Fahmi yang berumur 27 tahun. Saya akan tengok video ni pada saya umur 37 tahun. Semoga saya kekal dengan orang yang sama sehingga akhir hayat saya. Kami walaupun kataing, walaupun bergaduh, tapi kami tetap bersama. Semoga Fira jadi isteri yang baik untuk saya. Amin. Bye. Kau dipanggil ibu sementara aku ayah. Bertukar cerita. Lalu datang lagi kolom masaku bekerja. Kami mengucapkan selamat pengantin baru. Bahagia. Kami mengucapkan hingga nanti ajal kita tiba.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hai, Assalamualaikum. Kepada anak dia Syafira dan Fahmi. Hai Fira dan Fahmi. To Fira and Fahmi, Untuk kakak dengan Fahmi, congratulations. layarilah rumah tangga ini dengan penuh kasih sayang. Aku doakan korang bahagia. Semoga berbahagia hingga ke akhir hayat. Semoga perkahwinan yang dibina ni akan terus kekal hingga ke syurga, insyaAllah. Perkahwinan yang sakinah mawaddah warahmah. Dan dikurniakan cahaya mata yang comel-comel. Cepat sikit, aku nak main dengan anak kau. Tiba So apa-apa sentiasa toleransi. Kalau ada pertelingkahan cepat-cepat selesaikan. Alright? Dan sentiasalah bersama-sama walaupun apa pun yang jadi. Apa-apa masalah just roja aku je.